Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dijadual menyempurnakan Majlis Perasmian Hari Sukan Negara tahun 2023 di perkarangan Istana Kehakiman Putrajaya. Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz akan merasmikan Mesyuarat Agung Perwakilan Tahunan ke-15 tahun 2021 Persatuan Penjaja-Penjaja dan Peniaga-Peniaga Kecil Melayu Wilayah Persekutuan di Ibu Negara petang Sabtu. Institut Demokrasi dan Hal Ehwal Ekonomi Ideas dan Transparency International Malaysia dijadual mengadakan sidang media bengkel pendanaan politik di Melaka. Tumpuan dan banyak lagi di saluran 501 dan semua platform media sosial Astro Awani.